Okay, so tadi siang puas berendam, pusing-pusing. Tapi jadi kan nak shortcut video kau juga. Best tadi mas. Best, tapi penat. Kau belajar swimming tadi kan? Telan air masin dah semua. Air masin tak apa, jangan telan air lain. So, basically ni rumah, kita orang duduk. So, kita ada ni tempat Michael tidur. Botol susu ni bukan kegunaan kita orang. Ni bilik kita orang. Dekat sepa tadi masuk, mula masuk best lah. Tapi tak ada bateri kan. Merasa tu ada aircon malam tidur. Not bad lah. Dan kita tengok apa boy baru lepas mandi. First boy, yeah. Thank you stripper. So macam mana boy tadi siang, okay? Hah? Best? Best. Tambah lagi masih mandi. Tak payahlah nama masih bersama mandi kot. Kau biadab. Okay lah. So kita orang kejap lagi nak pergi makan. And kita orang akan continue buat coverage percutian di Redang 2012. Thanks.